Assalamualaikum warahmatullah dan salam sejahtera kepada bangsa walaupun sekalian. Nampak gayanya, kita ada satu calon U-turn terlaju dalam sejarah negara kita. Iaitulah MIC. Pukul 4 kabarnya dah umum nak keluar BN, nak menyertai PN. Tengok-tengok tak sampai sejam, 40 minit lebih saja selepas itu, mereka umum tangguh keputusan keluar BN. Perh laju betul korang ni ya? Kita intro dulu. La, la, la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Semalam merupakan hari yang paling lawak dalam sejarah politik negara terutamanya membabitkan MIC. Di mana ketika kongres mereka semalam tuan-tuan dan puan-puan, mereka telah meluluskan satu usul secara sebulat suara pada petang semalamnya. Iaitulah usul untuk keluar dari Barisan Nasional dan juga menyertai Perikatan Nasional. Fuh, sungguh dahsyat tuan-tuan dan puan-puan. Memang sangat-sangat dahsyat. Dan bagi saya sebagai seorang yang cenderung untuk menyokong sokong Perikatan Nasional ini, saya tak kisahlah mereka nak masuk PN ke, nak macam mana ke. Kalau mereka masuk Perikatan Nasional, tak apalah, baguslah kita alalukan no problem at all. Sebab the more the merrier. Cumanya macam saya katakan semalam, bila MIC pun nak masuk ke PN katakan, kemudian dalam PN dah siap-siap ada MIPP, kita ada DHPP pula lepas tu. And then kemudian kabar-kabarnya Parti Kemajuan Malaysia, pimpinan P. Weta Muti pun macam nak masuk ke PN. Jadi macam agak challenge juga lah untuk menentukan kursi-kursi yang mereka akan tandingi untuk kaum India selepas inilah kan. Tapi tak apalah. Benda itu kita serahkan kepada kepimpinan Perikatan Nasional, kita pun malah nak fikir-fikir panjang. Kalau okey, kita kata okey. Kalau tak okey, kita belasah balik itu saja pun. Tengok-tengok tuan-tuan dan puan-puan sekalian, tak sebenar-benar lebih kurang 40 minit lebih saja daripada berita yang diumumkan mereka ini akan meninggalkan BN menyertai PN itu terbuka mandang. Keluar pula satu berita baru. Mereka kata, MIC kata, mereka tangguh dulu hasrat nak keluar dari Barisan Nasional. Mereka tangguh kejap tuan-tuan dan perempuan sekalian. Fuh, luar biasa betul. Sebab apa agaknya mereka tiba-tiba pula U-turn dengan secepat itu? Ada yang kata, kalaulah MIC kena keluar dari Barisan Nasional, mereka kena bayar 100 juta ringgit. Yang itu saya tak pastilah betul atau tidak. Kalau kata si Azri, se si Azri kan benda tu tak betul. Sebab, yelah, aku janji itu terhad kepada individu. Yelah, mana-mana individu yang nak apa tu lompat parti ke apa-apa ke meninggalkan Barisan Nasional, mereka kena bayar 10 juta if I'm mistaken kan. Tapi, saya tak rasa benda itu melibatkan parti. Wallahualam bisawab lah. Saya pun tak tahu ada aku janji macam itu atau tidak. Tetapi, anda kata kalau ada, benda tu sebenarnya melanggar perlembagaan. Dan juga telah menafikan hak seseorang atau mana-mana individu yang bebas untuk buat keputusan dan sebagainya. Tapi tak apalah, benda itu saya tak heran sangat pun. Ada yang kata juga benda ini mungkin kerana Anwar dah tiba-tiba pula pojok si Vitness Warren kata jangan keluar dulu ke apa-apa ke. Ada berita keluar yang khabarnya Anwar ada berjumpa dengan pimpinan MIC minta jangan keluar BN dahulu. Tetapi yang paling kelakar yang saya tengok adalah banyak-banyak pihak yang cuba untuk berhipotesis apa alasan MIC ini tiba-tiba U-turn. Jeffrey Chua punya alasan memang kelakar gila lah. Dia buat apa tahu? Pukul 4 petang, MIC umum keluar Barisan Nasional serta EPN. And then pukul 4.16 minit petang, abtu Anwar hantar bunga dekat MIC and then pukul 5 petang, MIC tak jadi keluar BN tangguh dulu ini memang lawak tuan-tuan sekalian dek kerana bunga, bunga yang dihantar langsung tak jadi keluar dari bahasa nasional tetapi kita ada juga mendapat satu video penjelasan dan juga penerangan daripada Venus Warren, Presiden MIC berkenaan dengan mengapakah antara lain mereka menangguhkan dahulu hasrat untuk keluar dari bahasa nasional seterusnya menyertai Perikatan Nasional Ada tonton video ini kita dalam dilema dilema ni adalah kerana yang Mahkamah Perdana Menteri tidak membuat sebarang salah. Lima tahun kita telah memberi jaminan bahawa kita akan memberi sokongan padu kepada Perdana Menteri and that will carry on. Prime Minister is a very very frank person when it comes to my relationship with him. He asked me and I tell him the truth. And he is very very uh, open about things he understands mic's predicament and we and i don't hide that i'm not talking i'm, I'm talking to pni i tell you yes it is a known fact that we reveal yes we are talking not to negotiate seats just to say that we just want out of barisan nasional Lalu video ini antara lain, Fitness Warren macam agak memuji-muji Anwar jugalah. Kata Anwar ini jujur lah, Anwar ini sentiasa bekerja dan sebagainya. Macam-macam benda -macam lah akan dipuji. Macam, yelah, macam seolah-olahnya Fitness Warren masih lagi hendak nak bodek Anwar lah. Bodek kerana apa? Wallah, ada pesawat semua tak pasti. Siapa pun balas nak tahu. Tapi yang nyatanya sekarang ini, mungkin ada something lah kan. Mungkin, mungkin ada something yang menyebabkan Fitness Warren tiba-tiba saja U-turn tak jadi nak tinggalkan Barisan Nasional, nak menyokong Perikatan Nasional. Tapi macam yang disebutkan oleh ramai orang lah kan, terutamanya orang-orang madani. Even Ahmad Saleh pun contohnya kata, kau lah belah lah. Engkau ada pun tak menambah, engkau tak ada pun tak mengurang. Ah, macam tu lah, tuan-tuan sekalian. Punya hinanya MIC ketika ini di mata orang-orang UMNO. Bukan Amno sorry. Orang-orang UMDAP ini sampai kalau MIC kata, oh aku dah keluar daripada Nasional lah. Aku tak nak. Macam dah tak layanan bagus sebagainya. Ah, keluarlah engkau. Tapi jujur saya cakap lah kepada MIC. Anda kata kalau anda masih ada maruah kan. Anda just tinggalkan je lah BN tu. Tak payah nak marapkan sangat kepada UMDAP tu. Sebab apa tahu? Sebab tempat anda dalam barisan nasional untuk orang-orang India dah diambil alih oleh DAP. Jangan lupa, DAP ini memanglah kita nampak parti Cina. Memang Cina ramai. Tetapi ramai juga dalam DAP tu yang orang India. Contoh Raya. Raya kan orang India kan. Dan yang kita ada Kasturi patu, Walaupun mereka kat Penang. Tetapi Sebenarnya mereka ramai India juga masalahnya. Jadi kehadiran MIC dalam BN tu pun sebenarnya macam melukut begantang gantang je pun. Macam mereka tak heran pun sebenarnya MIC ada ke tak ada ke. Dan sudah tentulah MIC sekarang ini berada tekanan kerana masyarakat India sudah makin lama makin menolak Barisan Nasional. Mereka mungkin adalah sedikit masih tak sub kepada DAP tetapi mereka menolak Barisan Nasional. Bila mereka menolak Barisan Nasional, mereka bengang dengan MIC yang selama ini macam turut je cakap geng-geng ni kan aa, sampai mengabaikan hak masyarakat India sebagainya maka mereka makin lama, kita sepik so MIC sekarang ini berada dalam posisi cash 22 buat kata orang nak dibuat macam tu pun tak kena, nak buat macam ni pun tak kena Sabar je lah. Tetapi, kot-kot lah kan. Ini bukan tuduhan lah. Kot-kot lah. MIC takut. Seandainya kalau mereka betul-betul keluar dari bahasa nasional, menyertai perikatan nasional, mungkinkah nasib mereka akan jadi seperti mana yang disebutkan oleh Zaid Abidi ini? Ha, sama-sama lah kita tanya diri sendiri. It's now or never. Pilihan raya kali ini is mother of all gender relation. Kalau kita kecundang, nasib kita lebih buruk daripada PRU ke-14. Bukan saya saja kena charge. Tomat? Tomat? You are in the waiting list. Sri three, don't laugh. You are also included. What more? That those three star of they won't forget you. You'll be charged as well. Hisham, you don't smile. bagi mengelakkan ini kita wajib menang dengan dominan di dalam pilihan raya umum ke-15 ini saudara-saudari